Ya. Waalaikumsalam. Agama kayak di kelas. Kena bahasa Arab. Online. Malam. Pukul 3. Okey, baik. Baik, 8. Surah Al-Imran ayat 191. Kita sambung surah 190. Minggu lepas kita baca tu. Semoga dah hafal lah. Kita hafal sikit-sikit. Kita baca sama-sama. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم الذين orang-orang yang, yaitu orang-orang yang yadhkuruna Allah, yadhkuruna yang mengingat Allah, yadhkuruna Allah qiyaman sambil berdiri, wa qu'udan dan duduk atau duduk, wa ala junubihim dan dalam keadaan berbaring, junubihim berbaring, wa yatafakkaruna dan mereka memikirkan fi khalqis samawati wal ard tentang khalqi penciptaan as-samawati langit wal ard dan bumi. Seraya berkata, Rabbana ma khalaqta hadza batila. Rabbana, wahai Tuhan kami, ma khalaqta, tidaklah engkau menciptakan hadza batilan. Hadza semua ini batilan, sia-sia belaka. Batil, ya, batil sia-sia. Subhanaka, maha suci engkau ya Allah. Faqina, lindungilah kami, maka lindungilah kami adzaban nar, daripada azab neraka. Okey, ayat 191 kita dah baca sebentar tadi. Ini ayat yang bagus yang mungkin boleh kita hafal untuk kita baca dalam solat keseharian kita, solat fardu ataupun solat sunat, boleh mana-mana kita nak baca ayat-ayat ini. Inna fi khalqis samawati wal ard atau alladzina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan. Secara makna pun bagus kan, tadi dah dibacakan. Bahasanya kita kena mengingat Allah dalam segala masa, dalam apapun keadaan, duduk, berdiri, berbaring, semua kena ingat Allah. Ada soalan untuk terjemahan surah Al-Imran ayat 191? Boleh semua? Boleh faham terjemahan tu? Ya Ustaz. Ustaz, Okay, kalau ayat tu panjang kan, kita nak berhenti kalau nafas kita pendek, kat mana-mana yang kita boleh berhenti dan ulang balik, boleh Ustaz beritahu? Okey, tadi saya dah potong juga yang macam mana kita kalau nafas tak cukup, pendek ya. Alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Berhenti kat situ. Ya, 'ala junubihim. Lepas tu ulang.
وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. Nah, itu. Berhenti kat situ. Lepas tu, Lepas tu nak sambung. Fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadza batila. Kalau tak cukup, nafas tu panjang sangat, sambung je daripada Rabbana. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Rabbana ma khalaqta hadza batila tu kita boleh dimulai dari Rabbana, berhenti kepada batila. Karena setengah Al-Quran ada wakaf. Di antara wal ardi Rabbana ada tanda wakaf. Tapi Al-Quran ada tanda wakaf di situ. Tapi bukan wajib ya, bukan wakaf lazim itu. Okey. Rabbana ma khalaqta hadza batila, kita potong itu. Lepas tu kita sambung dari mana? Subhanaka faqina adzabannar. Biasa Tok Imam tu baca macam tu. Dia tak sambung daripada hadza batilan tapi subhanaka faqina adzabannar. Atau yang pendek-pendek macam tu. Boleh saja. Karena tak merubah ayat. Rabbana ma khalaqta hadza batila tu dah satu jumlah. Subhanaka faqina adzabannar satu jumlah juga. Itu. okey, terima kasih Ustaz. Okey, sama. Memotong atau berhenti dalam satu ayat tu, kita kena tengok apa makna dia, jangan sampai merubah makna yang dikehendaki dalam Al-Quran tersebut. Kalau kita tak tahu maknanya, maka ikutlah wakaf-wakaf yang ada. Kalaupun kita berhenti, maka kena ulang. Bila tak ada wakaf situ, kena ulang sikit. Kita patah balik, maka kita ulang. Kalaupun sekarang ni ada Al-Quran yang baru, Al-Quran ibda dan wakaf, boleh itu dibaca untuk ada tanda warna dia, mana nak memula, mana nak berhenti. Itu ada Al-Quran yang terbaru yang saya nampak ada tu dalam pesta buku di KL tu ada. Al-Quran, wakaf dan ibda, boleh dicari tu kalau nak gunakan. Itu sangat memudahkanlah, senang untuk kita baca, untuk mengetahui mana berhenti, mana nak mulakan. Itu yang ayat-ayat panjang terutama ya. Apa nama? Qiyaman dengan qu'udan apa mana dah? Qiyaman. Qiyaman berdiri. Berdiri. Qiyam. Okey. Apa nama? Qu'udan? Qu'udan duduk. Duduk. Tuh. Alright, that's all. Okey. Alright. Berbaring apa berbaring? Berdiri kita kena ingat Allah. Duduk kita kena ingat Allah. Berbaring pun kita kena ingat Allah. Berbaring apa? Junubihim. Junubun. Berbaring. Berbaring. Wa yatafakkaru fi samawati wal Dia orang-orang yang dah berbaring saja, tak boleh buat apa-apa, maka kena ingat Allah, tetap kena ingat Allah. Okey, boleh? Boleh. Okey, baik. Kita mulakan untuk yang Arabnya. Alladzina ismun mausulun mabniyun 'alal fathi fi mahalli jarrin na'tun. Isim mausul mausulun
Apa dia ala fotokopi? Mabniun alal fathi fi mahalli jarrin na'tun. Na'tun. Na'at. Dia sifat sebagai na'tun atau sifat. Dia isim mausul yang berbaris atas. Atasnya mana? Alladzina. Nah tuh. Atas. Fi mahalli jar, dalam keadaan dia berbaris bawah, dia sepatutnya menjadi sifat. Sifat kepada mana? Kalau sifat mesti ada yang disifatkan. Mana yang disifatkan? Ya, guru. Ulul albab, ayat yang sebelum. Oh. Jadi orang-orang ulul albab itu apa? Orang-orang ulul albab itu apa? Orang-orang yang berakal. Ulul albab orang yang berakal. Siapakah orang yang berakal tuh? Mereka orang-orang yang itu ada sambungannya dengan ayat 191. Siapa orang-orang yang berakal tuh? Siapakah ulul albab tuh? Yang pertama, mereka alladzina yadhkurunallaha. Mereka yang ingat Allah. Sifatnya berarti apa? Mereka mengingat Allah, orang ulul albab tuh. Itu. Yadhkuruna fi'lun mudhari'un marfu'un. Yadhkuruna fi'il mudhari' marfu'. Thubutun nuni. Mana thubutun nun? Nun dia ada di sini tetap. Yadhkuruna. Yadhkuruna. Subutun nun tu nah. Nah tuh. Ya, guru berapa fa'il lah. Fa'il tu home. Dia itu boleh hilang, boleh ada di sini. Maka dikatakan subutun nun. Yadhkuru. Boleh juga menjadi yadhkuru. Maka di sini tetap nun tuh, yadhkuruna. Fi'il mudhari. Jadi fi'il mudhari itu apa nama? Yang berterusan. Mengingat Allah nih berterusan, yadhkuruna. Bila-bila masa. Ustaz, kalau dalam diagram kuning A tu, untuk fi'il mudhari, fi'il mudhari tu banyaklah yang ada nun di belakang. Itu kan jadi kata subutu an-nun. Ya, subutun nun tuh. Di belakang tuh. Belakang tu. Tapi biasa disebut subutun nun tuh untuk yadhkuruna saja. Waw dan nun tuh mana tuh? Domir dia apa? Betul. Wawul jamaah. Wawul jamaah tuh domir dia berbentuk apa? Hum. Itu. Maka di sini waw dikatakan wawul jamaah. Waw al jamaah, mana wawul jamaah?
Waw yang dekat dengan nun itu, wawul jamaah, dia adalah wawul jamaati. Dhamirun mabniyun Ala ala sukun sukuni. fi mahal Dhamir mabni ala sukun. Fi mahalli raf'in fa'ilun. Dia sekali di situ ada fa'il. Wawul jamaah berbentuk waw itu dia sekali menjadi fa'il. Yadkuruna, mereka yang mengingat, mereka yang mengingat. Jadi mereka itulah pelakunya. Mereka tu waw nun. Ya. Wawul jamaah. Okey. Sebut waw saja. Nun tak sebutkan wawul Hmm. jamaah. Nun tu Karena nun tu boleh hilang kan, di situ dikatakan nun tu yang boleh hilang, waw tu tetap kekal di situ. sabut nun. Sebawau tu apa? Sebut. Subut tetap. Sebut. Tetap nun. Okey. Oh, itu yang tak kekal tadi ni Hmm. su ke? Subutu. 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 Subutu nun. Nuni. Ya, subutun nuni. Okey. Oh. Allah, alladzina yadhkuruna Allah. Allah. Lafaz Kenapa jangan Allah ni berbaris apa? Atas. atas. Allah. Dia lafzul jalalah Lafzul jalalati. jalalati. Lafzul jalalati maf'ulun. Maf'ulun bih. Maf'ulun bih mansub. Okey Ustaz. Okey, okey. Okey. Okey, okey. Al-Fatahatu. Al-Fathatu. Maf'ulun bih mansubun al-Fathatu. Jadi Allah di sini menjadi objek. Yang kena diingat adalah Allah. Maf'ul bih. Objeknya. Allah menjadi objek yang perlu diingat oleh manusia. Oleh ulul albab. Orang-orang yang berakal. Okey, boleh?
Ada soalan? Dia ada. Jadi dah cukup di sini ada fi'il, ada fa'il, ada maf'ul. Fi'il, ada fa'il, ada maf'ulun bih. Tak cepat ke? Ngantuk lah. Berhenti lama sangat. Macam mana aja? Cepat sikit. Okey. Baik. Qiyaman. Qiyaman. Aman. Apa nama ni? Qiyaman. Naat man'ud ni. Naat man'ud. Qiyam. Qiyaman ni hal. Sini keadaan. Keadaan. Jadi dah lengkap fi'il, fa'il, maf'ul. Ha. Qiyaman menjadi keadaan. Halun, mansubun. Qiyaman. Dia ikut baris. Macam mana baris Tahtain. maf'ul tersebut. Halun, Hal. mansubun. Hal. Hal itu keadaan. Al-fathatu. Berbaris fathah. Qiyaman. Budak-budak sekolah tu sekarang macam tu. Dia kalau cikgu masuk qiyaman, itu berarti suruh berdiri. Itu. Dari bahasa ni lah. Qiyaman. Syarat solat kena qiyaman lah. Syarat solat kena qiyam. Alright. Dia hal di sini ya, keadaan. Dia keadaannya macam mana mengingat Allah tu. Yang pertama qiyaman, berdiri. Berdiri itu apa? Kita solat tu mengingat Allah lah. Solat tu artinya termasuk daripada cara untuk mengingat Allah. Solat. Kalau dia tak solat berarti tak ingat Allah. Solat. Berdiri. Apa lagi? Kita tengah dalam keadaan berdiri biasanya apa? Masak ke apa? Itu memasak ke apa? Melontar. Melontar. Boleh tak? Maka kita sambil mengingat Allah tak apa? Sambil masak, sambil zikir, sambil tasbih, boleh saja. Allahumma labbaik. Melontar, tawaf, itu kan semua berdiri, dalam keadaan berdiri. Mengingat Allah. Kalau ustazah masuk kelas kan, qiyaman. Kalau bahasa Inggeris masuk, stand up. Kalau cikgu bahasa Melayu masuk, bahasa sini, bangun. Kalau budak-budak sekolah rendah kan, bangun, selamat pagi cikgu. Itulah macam tu. Qiyaman ni di sini kedudukannya sebagai hal. Lepas tu, yang pertama tu. Yang kedua, mengingat Allah tu dalam keadaan apa? Wa qu'udan. Dan dalam keadaan duduk. Duduk juga. Yaqudu. Qu'udan. Qu'udan. Wa tu, wa sendiri, wa al-wawu. Haraf waw, haraf ataf. Ataf. Dan hal lagi kan? Dia hal, tapi karena datang selepas ataf, maka menjadi isim ma'tuf. Kalau tak ada wa menjadi hal, isim ma'tuf.
Isim ma'tuf mansubun. Qu'udan ma'tufun mansubun al-fathatu. Nah, dia isim ma'tuf, isim yang ikut, yang datang selepas Ataf. ataf. Wa ala. Wow, satu lagi ataf. Ala jar. Okey. Berdiri, kiaman, wa qu'udan, dan duduk mengingat Allah. Semasa kita duduk, semasa kita duduk di rumah, duduk di mana, duduk dalam kendaraan, itu kena zikir juga, kena ingat Allah. Kena baca tasbih, tahmid, takbir, ataupun yang lainnya, baca selawat. Itu semasa kita duduk. Duduk majlis pun sama, majlis macam ni, maka tadi dimulakan dengan zikir atau bacaan doa, bacaan Quran. Itu dah dah menjadi suatu kewajiban bagi kita untuk zikir kepada Allah. Wa ala junubihim. Keadaan yang ketiga yang membolehkan kita untuk mengingat Allah iaitu wa ala junubihim. Ala ataf, wa ataf sama macam di atas. Ala Jar. harfu jarrin Okey, ada soalan? Wa ala junubihim. Junubun. Junubun itu ismun majrurun. Isim majrur. Kerana dia datang selepas huruf jar. Apa huruf jarnya? Ala. Ala. Ustaz, harfu atfu. Di situ Ini tu saya betulkan harfu atfin. harfu atfin. Sama macam harfu jarin. Apa ya? Sebab dia tawabik bukan. Bukan Sebab dia apa? mudah-mudah ilaih. Mudhaf ilaih, betul. Harfu jarrin pun mudah-mudah ilaih juga. Okey, Makku boleh? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wa ala junubihim, ya. Junubihim, junubun berasal dari kata janaba. Artinya apa? Sebelah.
berbaring. Jadi orang berbaring biasanya sebelah, antara sebelah kanan ataupun sebelah kiri daripada tubuh badan dia. Maka junub itu janibun, itu sebelah badan berbaring. Biasa tidur sebelah kanan ke kiri? Kiri. Kanan. Kanan. Kanan banyak Kanan, ada kelebihan. yang kanan boleh, kiri pun boleh. Ikut keselesaan. Nah, itu maka dalam keadaan macam tu kita kena ingat Allah juga. Hum, apa hum? Domir. Hum domirun Melekat. Domirun melekat. Hum domirun mabniyun ala sukuni fi mahalli jarrin mudafun ilaih. mabniyun ala sukuni. Mutasil atau munfasil tu je lah. Muttasil. Domirun muttasilun mabniyun. Domir muttasil yang Oh, iyalah. mabni tetap. Muttasil lah di sini ya. Ala sukuni. Fi mahalli jar mudhafun ilaih. Mudhaf kepada siapa ni? Him. Mudhaf kepada junubun. Junubi him. Wa yatafakkaru wow. Okey. Ada soalan setakat junubihim? Yang lain? Maafi ya Ustaz. Puan Aimah, yang nak pergi luar negara, kena ingat qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, naik pesawat, qu'udan. InsyaAllah Ustaz. Qu'udan kena ingat apa nama? Zikir Allah.
Ya. Junubihim, dan ketika berbaring pun tidur, ketika kita nak tidur ataupun kita berbaring, kita kena ingat. Him kepada siapa? Pada yadhkuruna, orang-orang di atas, orang-orang yang mengingat Allah. Orang-orang ulil albab, orang-orang apa? Ulil albab ni orang yang berakal. Okey, kita sambung. Ya. Wa yatafakkaruna. Pertama yadhkuruna, yang kedua ingat, zikir, lepas tu wa yatafakkaruna, dan mereka berfikir. Fakkara, yufakkiru, tafakkara, yatafakkaru. Di sini tafakkara. Wa yatafakkaruna. Al-wawu harfu adfin au haliyatin. Au haliyatin. Dia waw tu haliyah. Hal sama menggambarkan keadaan, haliyah atau ataf biasa. Yatafakkaruna, fi'lun mudhari'un. Fi'il mudhari' marfu'un. Thubutun nuni. Fi'lun mudhari'un marfu'un. Marfu'nya mana? Tanda marfu'nya mana? Ru. Yatafakkaru. Tafakkaru. Tafakkara, yatafakkaru. Wawul jamaah. Wawul jamaah, mana wawul jamaah? Waw dalam perkataan yatafakkaruna, waw tersebut. Dia domirun mabniyun ala syukuni. Fi mahalli raf'in fa'ilun. Di pelaku, menjadi pelaku. Menjadi pelaku yatafakkaruna. Di situ ada fa'ilnya. Ada fi'il, tadi dah jumpa fi'il, fa'il. Jumlah yang kedua, jumlah fi'il yang kedua. Wal jumlah tu, dal jumlah yang mana nih?
Wal jumlatu gabungan antara yatafakkaru, waw dan nun, itu menjadi jumlah. Nah, satu jumlah, satu frase kecil situ. Fi mahalli nasbin halun. Mereka berfikir. Nah, Jumlah. mereka berfikir itu menjadi hal juga, karena jumlah itu ya. Mereka berfikir berarti ada orang, ada perbuatan yang dibuatnya. Ustaz, jumlah tu maksudnya macam dapat berdiri sendirilah. Mereka Ya, berfikir. itu yang saya bariskan itu fi'il dengan fa'il. Kan dah menjadi jumlah yang kecil. Fa'il, jumlah. Okay. Nah, fi'il fa'il boleh menjadi satu jumlah. Oke, Makku boleh? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Oke, kita sambung. Fi khalqis samawati wal ardi. Yatafakkaruna, dan mereka berfikir, itu satu jumlah yang kecil ya. Jumlah fi'liyah. Ada fi'il, ada fa'il. Dan kalau dia digabungkan dengan ayat yang sebelum, maka menjadi hal. Fi harfu jarrin khalqi khalqis samawati wal ard ismun majrurun. Khalqi sendiri dia menjadi isim majrur. Mana tanda majrurnya? Kasrah. Al-kasratu. Khalqis samawati. Khalqis samawati. As-samawati mudhafun ilaihi.
mudhafun ilaihi. As-samawati mudhafun ilaihi majrur. Mudhaf ilaih kepada mana? Khalqi. Khalqi menjadi mudhaf. Khalqi mudhaf. Apa tanda mudhafnya khalqi? Apa tanda mudhaf dalam khalqi itu? Allah. Di bawah ke? Kasrah? Bukan. Tak. Bukan. Tandanya adalah isim nakirah. Oh, isim Isim nakirah atau isim yang tak tak ada alif ditambah lam. dengan alif lam. Tak ada alif lam. Nah, itu. Oh, nakirah. Lepas tu as-samawati tu baris bawah. Garis bawah sebab Ada alif lam. mudhafun ilaih kerana ada alif lam. Khalqis samawati mudhaf ilaih. Khalqi qalaqa dijadikan. Telah menjadikan. Khalqi jadi. Khalqi menjadi apa? Menjadi Penciptaan. ciptaan. Khalqis samawati wal ard. Penciptaan. Khalaqa mencipta. Dia fi'ilnya. Yukhliq dicipta. Yukhlaq Yukhlaq dicipta. dicipta. Alladzi lam yukhlaq mithluha fil bilad. Yukhlaq dicipta. Khalaqa yakhluqu khalqun. Khalqun ni khalqi berarti penciptaan. Orang yang mencipta atau Allah yang mencipta disebut apa? Pelakunya apa? Khaliq. Khaliqun. Fa'il, isim fa'il. Makhlukun. Makhlukun berarti apa? Mazhar. Isim masdar. Masdar. Kita ni lah makhluk. Berarti kita ni adalah objek. Makhluk. Isim masdar. Makhlukun tu bukan isim fa'il. Bukan. Kan. Isim fa'ilnya khaliqun. Khaliqun. Mim. Ingat Khalqun. mim. Ingat mim adalah mazhar. Nah, bukan pula Ingat masdar. Masdarnya khalqun. Khalqun. Ya passive participle. Makhlukun. Apa Passive. saja? Passive participle. Pasif ni melawanan tak? Tak tahu. Tanya Zakia. Zakia, jawab Zakia, jawab. Jawab je dia jawab. Passive participle. Apa kan? Jawab Zakia, jawab. Tak tahulah. Tak tahu lah. Tak tahu sudah. Nama kau Dola. Okey. Khalqis samawati. Penciptaan langit. Yatafakkaruna fi khalqis samawat. Dan berfikir pasal penciptaan langit. Wal ardi dan bumi.
Al-wawu harfu adfin. Al-ardi isim ma'tuf. Khalqis samawati wal ard. Wal ard. Ma'tufun majrurun. Al-kasratu. Ard ada. Dan berpikir dan memikirkan macam mana penciptaan langit dan bumi. Dan mereka memikirkan tentang penciptaan langit dan bumi. Oke, kita sambung. Rabbana munada bihar Rabbana muda'in mahdu munada biharfi nida'in mahdufin mansubin. Munada berarti apa? Isim yang datang selepas haraf nida. Tetapi haraf nida tak ada di sini. Mana haraf nida? Tak jumpa kita. Ya, tulis tak? Ya Rabbana. Mana ya makku? Ya tak ada. Aku je Ada. cakap. Di sini diandaikan saja. Nida'in mahdufin. Haraf nida mahduf yang berbaris atas. Sepatutnya ada ya Rabbana, ada ya Rabbana. Tapi ya tuh di situ mahduf, tersembunyi. Ya Rabbana. Ya, kalau di terjemahan pun sama. Ya Tuhan kami, wahai Tuhan kami. Nah, al-fathatu. Nah, domirun mabniyun ala sukun.
Ada kat skrin tak? Ada. Ha? Nampak lagi? Masih Ada. nampak? Kat skrin tak ada pun. Betul tak? Ada. Return to top. Betul tak? Ada kat Okey. Dah jumpa. Okey. Dah jumpa? Dah. Ha. Okey, na tu apa di situ? Na adalah domirun mabniyun. Kalau kita panjangkan lagi domirun muttasilun. Domir muttasil mabni, yang mabni. Na. Domir muttasil tengok dalam sifir, domir ada dua, domir muttasil, munfasil. Maka na ini termasuk kumpulan daripada domir muttasil. Mabni, ya dia tetap tak boleh bertukar baris. Ni atau nu tak boleh. Mabniun ala sukun. Sukunnya mana? Sukun tu di atas alif. Kalau na itu ada alif atau mad di belakangnya panjang. Itu na ala sukun fi mahal jarin, dalam kedudukan atau keadaan dia berbaris bawah menjadi ini, maka apa di sini? Dia menjadi mudhafun ilaih. Mudhafun ilaih kepada Rabbana. Rabba kepada Rabba. Mudhafun ilaih kepada Rabba. Okey, setakat ni boleh? Puan Fauzia, Puan Nadia, InsyaAllah. Puan Mariamah. Alhamdulillah. Rabbana ma khalaqta. Ya Tuhan kami, wahai Tuhan kami. Ma harfu nafyi. Harf nafi ma ya. Khalaqta fi'lu madin. Mabniyun ala sukun. Fi'il madi mabni ya, semua mabni. Fi'il madhi mabni Sukun. ala Sukun sukun. Mana Qaf. sukunnya? Qaf. Qaf. Qaf tu yang sukun.
At-ta'u, tak mana nih? Khalaq tak. Domirun mabniyun mabniyun alal fathi. Fi mahalli raf'in khalaqta, ta sendiri itu khalaqta, dia adalah domir muttasil mabniyun alal fathi fi mahalli raf'in fa'il. Dia menjadi fa'ilun, dia pelakunya. Ta anta. Ta anta, tapi di sini ta itu kepada Allah. Ma khalaqta, ya Allah, ya Tuhan kami, tidaklah engkau menciptakan, tidaklah engkau menciptakan. Nah, itu kan di situ ka itu untuk Allah. Tidaklah engkau menciptakan. Fa'il pelaku di sini ya. Khalaqta hada. Hada ismun isyaratun. Isyaratun mabniyun alas fi mahalli nasbin maf'ulun bih. Maf'ulun bih di sini. Khalaqta hada. Khalaqta ada fi'il, ada fa'il. Mana fa'il? Fa'ilnya anta. Maf'ulnya mana? Hada. Engkau ciptakan ini. Engkau ciptakan ini. Ini itu menjadi objeknya. Ada batila. Nah, lepas itu ditambah lagi dengan batila. Maka batila dia bukan menjadi maf'ul yang kedua, tapi dia menjadi hal. Nah, hal mansub. Halun mansubun. Hal mesti berbaris atas. Seperti mana kita sudah belajar dari itu. Halun. Apalagi yang berbaris atas?
batilan, halun, mansubun, fathah. Al-fathatu. Okey, boleh? Nah, biasa di sini berhenti. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Nah, berhenti di sini. Karena satu jumlah di sini ya. Rabbana ma khalaqta hadza batila ini jumlah apa? Di sini. Jumlah fi'liyah. Ma khalaqta hadza batila. Oke, kita sambung. Subhanaka. Subhanaka. Maf'ulun mutlaq. Subhanaka maf'ulun mutlaq mansub. Apa itu maf'ul mutlaq? Apa maf'ul mutlaq itu? Makku ada itu, tanya makku ada. Aku tanya je tak ingat dah. Sebab ada subhanaka. Subhanaka. Kenapa disebut maf'ul mutlaq ini? Benda sama Subhanallah. Subhanallah, subhanaka sama kan? benda sama. Dia jadi mutlak. Mutlak. Macam mana Ustaz? Siapa yang masih ingat lagi maf'ul mutlaq tu? Sebab dia hanya untuk Allah lah. Subhanaka, subhanallah. Ya memang untuk Allah, tapi di sini kenapa disebut maf'ul mutlaq? Puan Mariamah ada tengok lagi buku Puan Mariamah. Biasa Puan Mariamah baca dulu sebelum belajar dengan kita ni. Maf'ul mutlaq. Mansub. Maf'ul mutlaq ni maf'ul yang diambil daripada fi'il yang sama jenisnya. Warattilil Qur'ana tartilan. Rotala tartilan. Nah, itu diambil benda yang sama. Maka sepatutnya di sini subhanaka ni berarti ada perkataan subhanaka ni berarti kita bertasbih. Sabaha yasbihu. Kita bertasbih kepada Allah. Kita mensucikan Allah. Di situ ada perkataan, ada fi'il sebelum subhanaka sepatutnya. Tapi di situ tidak nampak. Maka subhanaka itu mesti disebut maf'ul mutlaq. Subhanallah. Kerana dia itu semacam kita bertasbih, berarti ada perbuatan, ada yang kita buat. Subhanallah, subhanaka itu. Apa subhanallah asalnya dari perkataan apa? Subhanallah. Sabaha lah. Sabbaha yusab
Yuh. Sabbaha lillahi ma fis samawati wal ard. Jadi di situ ada sabbahana subhanallah. Itu. Subhanallahu. Kita menyucikan Allah. Maka disebut sabbaha subhanah. Kita menjadikan dia menjadi maf'ul mutlak. Ada fi'il sabbaha yusabbihu. Sabbihis marabbikal a'la. Dia subhan ni fi'il. Naka tu jadi fa'il balik kan? Tu. Subhana itu isim. Oh, isim. Isim. Sabbaha yusabbihu. Kenapa kita kata isim? Sebab apa dia isim? Oh, sebab tak ada lagi. Hanya Tanda isim dia apa? Na tu. Tanda isim dia apa? Bersambung dengan ka, domir. Bertemu dengan domir itu, benda yang bertemu dengan domir, biasa dia isim. Tiba dia berbaris atas. Ini kenapa berbaris atas? Kenapa? Kerana dia maf'ul mutlak. Kenapa disebut maf'ul mutlak? Kerana dalam subhana itu berarti kita bertasbih kepada Allah. Kita bertasbih itu kan berarti perbuatan. Fi'il. Berarti kalau kita keluarkan, panjangkan lagi, subhanaka artinya sabbaha subhanak. Itu. Sabbaha lillahi ma fis samawati wal ard. Sabbihisma rabbikal a'la. Itu berarti ada perbuatan kita mensucikan atau kita menyebut subhanallah. Itu maksud daripada maf'ul mutlak. Ini jumlah yang baru di sini ya, jumlah subhana dengan batilan dia tak ada tak ada hubungannya ya, dia tak berkait. Berhenti di situ. Maka jumlah yang baru subhanaka adalah maf'ul mutlak mansub. Al-kafu. Apa kafu? Al-kafu ka ya. Ka di situ. Al-kafu. Domir. Mabni. Alal fathi. Fi mahalli jarrin. Fi mahal jar. Mudhaf ilaih. Oh, di situ tu. Mudhaf kepada siapa? Subhana. Bukan itu dah. Mudhafun ilaih kepada subhana maf'ul mutlak dan dia juga mudhafun. Ustaz, maf'ul mutlak ni bukankah dia refer pada sama ada dia refer pada Allah yang mencipta langit, semesta langit dan bumi yang tidak sia-sia, ataupun dia refer pada kita orang-orang yang berzikir. Kita orang-orang yang berzikir. Refer pada orang yang berzikir. Orang yang berzikir. Dia sebab dia ni dah ceritanya paragraf lah ni, Rabbana. Itu sebab orang berzikir. Betul tak? Macam mana? Sebab kita ambil paragraf Rabbana tu jadikan untuk orang yang berzikir tu, betul tak? Pada Rabbana, pada juga yang atas tu. Alladzina yadhkuruna Allah.
Ah, Berzikir betul lah. Ada lagi lah. Kita berzikir lah orang. Fakaina. Maka rasa kami ke fajar. Qi itu kina rasakan. Maka kami rasakan azab nar. Apa? Okey. Kina Boleh? kina ada. Boleh Puan Mariamah? Okey, faham. Terima kasih Ustaz. Okey, sama. Dia yang kita senang ingat untuk maf'ul mutlak tu yang selalu saya buat contoh tu. Warattilil Qur'ana tartila. Warattili, rattala yurattilu fi'ilnya. Tartilan adalah apa tartilan? Isimnya itu. Maka rattilil Qur'ana tartilan tu tartilan menjadi maf'ul mutlak. Asalnya sama. Rotala yurattilu tartilun. Sabbaha yusabbihu tasbihun. Subhan itu satu bentuk lah, satu apa asal kata sabaha satu. Okey. Subhanaka, maha suci engkau ya Allah. Faqina. Faqina, apa artinya faqina? Maka apa? Faqina apa artinya? Lindungi. Lindungi. Maka lindungilah kami. Faqina. Apa faqina tu? Lindungilah kami. Maka lindungilah kami. Berarti asalnya ada berapa? 3. Fa, qaf, na. Fa sendiri al-fa'u harfu adfin. Hina qi saja sepatutnya ya, qi. Na tu tak perlu. Kerana dia na sendiri nanti. Qi saja di situ. Kita ambil qi saja ya, qi. Qi sendiri itu dah menjadi fi'il amar. Fi'lu amrin. Lid doa. Fi'il amar untuk doa. Untuk berdoa itu, untuk memohon. Doa ya, doa itu memohon. Fi'il amar untuk memohon mabniun ala hadfi hadful illah. Mabniun ala hadfi harful illati. Qi di sini dia fi'il amar, asalnya adalah apa? Waqa yaqi. Fi'il amarnya adalah qi saja, huruf qa saja. Berbaris bawah itu adalah fi'il amarnya. Qi. Lindungilah saya. Ku anfusakum. Dalam surah yang lain dikatakan
Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran. Qu di situ apa? Lindungilah. Jagalah. Qu. Di sini qi. Ustaz, hazfi harfun al-illat tu Hadfi. apa? Dihilangkan Alif. haraf Alif. ilatnya. Alif ke alif maksurah? Alif masyurah. Alif maksurah. Waqo. Waqa. Itu yang jadi hilang. Na sendiri itu apa na tuh? Na itu domir. Domirun mabniyun ala sukuni fi mahalli nasbin maf'ulun bih. Maf'ulun bih. Dia domir. Na, lindungilah kami. Kami untuk kami ya, untuk kita semua. Dia ada domir muttasil mabniyun. Dan dia menjadi maf'ulun bih. Objek. Maha suci engkau, ya Allah, lindungilah kami. Berarti faqina adzabannar, itu kita memohon kepada Allah. Yang disucikan yang di atas tadi, sebelum di atas. Untuk melindungi siapa? Nah, kita yang memohon kepada Dia, Allah yang Maha Kuasa, yang Maha Suci, untuk melindungi kita. Kita memohon doa untuk diri kita sendiri. Itulah. Nah, untuk diri kita sendiri. Gitu. Wah. Fa tu apa? Salat lain-lain tadi tertinggal. Fa tu fa. Fa itu atof saja. Atop je lah. Okey. Ada tiga, jadi fakina itu ada tiga. Fa sendiri, kof sendiri, nun sendiri. Ya. Fa itu haruf atof, kof itu fi'il amar, Nar. domir. Okey, faham. Fa atop. Khi. Dalam fi'il amar, maka ada fa'ilnya. Mana fa'ilnya? Fi'il ada. Nah tu lah fa'il lah. Na itu objek. Fa'ilnya mana? Al-fa'ilu domirun mustatirun. Takdiruhu anta. Ustaz, apa maksud hazfi harful alati? Alati itu apa? Illati artinya dihilangkan haraf ilatnya. Hazfi itu disembunyikan ya, dihilangkan. Hazfi harful illati, haraf ilat. Qi dalam ayat ini asalnya ada apa nama? Alif maksurah. Waqayaqi. Dia sama dengan mahzuf tu, mahzuf. Sama. Mahzuf tu dengan hazfi sama. Penggunaan berbeza saja. Okey, terima kasih. Okey. Mahzuf. Istilahnya sama, hazfi, mahzuf sama.
Fa'ilnya di sini ada. Anta. Anta ya Allah. Di sini anta. Engkau ya Allah. Ya Allah. Subhanaka. Maha suci engkau ya Allah. Lindungilah kami. Jadi kita yang memohon doa. Kita meminta kepada Allah untuk melindungi kita. Nah, kita. Melindungi daripada apa? Azab nar, daripada azab neraka. Maka azab di sini apa? Objek yang kedua. Azab maf'ulun bi asani. Maf'ulun bi tsani. Mansubun. Azaba mansubun. Apa yang salah? Apa? Dan maf'ul bi salah Sani. sani. Oh, sani apa dia sani? Yang Apa kedua. Apa yang kedua? Yang kedua, yang pertama objeknya adalah Allah, kita berdoa kepada Allah untuk diri kita. Gitu. Diri kita sini adalah objeknya. Nah di atas tu. Wakina. Oh, di atas sana. Wakina. Nah itu objeknya yang pertama. Maf'ul yang pertama. Kita memohon kepada Allah untuk diri kita sendiri, untuk melindungi kita. Lepas tu, melindungi dari apa? Azab benar. Azab itu menjadi objek yang kedua. Ada benari. Kenapa azaban nari? Ba tadi kalau nari ri itu sepatutnya ada B. An-nari. Kenapa ada benari? Karena di sini adalah mudhof ilaih, rangkai kata. Oh, rangkai kata pada azab tadi. Azab adalah mudhofnya. Oh. An-nar adalah Ilaihnya mudhof ilaih. ilaih. Azab neraka. An-nari, kenapa baris bawah? Karena dia mudhofun ilaih. Apa syarat mudhofun ilaih? Dia mesti berbaris bawah. Majrurun. Mudhofun ilaih majrurun al-kasratu. Mudhofun ilaih mesti majrur, mudhof. Apa syaratnya mudhof? Dia mesti Tak ada alif lam, ada satu ada alif lam. alif lam. Nakirah, dalam bahasa lainnya nakirah. Dia mesti nakirah. Dia ada alif lam. Okey, alhamdulillah dah siap ayat 191. Jadi ayat 191 ni dia ada kaitan dengan ayat 190. Dia menerangkan macam mana ulil albab itu. Siapakah ulil albab tu? Siapakah orang-orang yang berakal tu? Maka dijelaskan dalam ayat 191 bahasanya alladzina. Siapakah ulil albab? Ulil albab adalah alladzina yadhkurunallaha. Mereka itu adalah orang yang mengingat Allah. Qiyaman, ketika dia berdiri, sambil dia berdiri, wa qu'udan, dan dia duduk,
wa ala junubihim, dan dalam keadaan berbaring mereka orang-orang ulul albab ni, orang yang berakal, tetap mengingat Allah. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Mengingat Allah ni dengan cara apa? Memikirkan macam mana ciptaan Allah tersebut. Ciptaan terutama yang nampak di depan mata kita, langit dan bumi. Macam mana Allah mencipta langit, macam mana Allah mencipta bumi dan segala isinya. Itulah zikirnya orang-orang ulul albab. Lepas tu diakhiri dengan permohonan dari manusia, dari kita semua. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Ya Tuhan kami, wahai Allah, ya Tuhan kami, tiada Engkau menciptakan semua ini batil. Batil itu artinya sia-sia. Semua ada manfaatnya. Semua ada hikmahnya. Di sebalik penciptaan semua yang ada di alam ini, alam semesta ini. Subhanaka faqina, maka maha suci Engkau, lindungilah kami. Maha suci Engkau ya Allah, lindungilah kami. Kami itu adalah objeknya. Allah yang kita berdoa kepada Allah, memohon Allah untuk melindungi kita. Lepas itu yang kedua adalah melindungi dari apa? Melindungi daripada azab neraka. Lindungilah kami daripada azab neraka. Itulah, alhamdulillah dah siap ayat 191. Ada soalan?